Special. Okay, Ram. Wait, tolo. Bangun pagi, awal. Okey, Adam. Alamak. Kona, kona. Attack. Marking. Oi, sana jaring gua dah. U12. Jaring gua lah. Ha. Ah. 12 itu yang. Ah, gol! Yes! Gua sendiri. Teddy, goalkeeper. Okey, Adam, mau naik. Bukan Adam. Siapa Musa? Blok. Cantik ya. Bagi kos tu. Hai, lepas geram mak. Yes, Adam naiklah, bawa. Shoot depan. Alamak. Clear. Sini.
Lama Adam, sayang. Aduh. Aduh, macam kita nak melompat. Geram. Okey Adam. Cantik. Cantik, cantik. Marking, marking, marking. Marking seorang satu. Yes. Bagi Adi, Adi. Adi Adam. Yes. Handball tu. Handball. Kuning. Tentang tangan. Adam, Adam. Ambil lah. Apa yang paling tunggu? Nasib. Kenapa dia heading dia tunggu? Allah akbar. Dia boleh heading. Aduh. Aduh. Kena. Kena di bahaya ni. Belakang, belakang, belakang. Makan. Sebab dia bagus juga tiga belas. Bagus. Walaupun dia nampak slow kan. Dia nampak slow. Tapi dia steady. Dia steady. Belakang, belakang, belakang. Belakang, belakang, duduk. Belakang tak ada orang tu. Hei, ada orang tu. Depan, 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 kira orang. Marking, marking, marking. Jaga orang, jaga orang. Ralit lah dia ni, ralit lah. Diam. Tengok belakang, tengok belakang. Adio, ha. Biar, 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 biar. Okey. 14, 14, 14. Kalau dia pergi, kamu tengok. Nak kena buat keluar. Orang tu dia injil, kita kena tu. Dia tak conscious sangat. Tak nampak. Dia ligang pun dah tapi dia lari. Dia tak conscious sangat. Adik ambil dik. Oh. Hai, tolak.
Dia tak apa-apa ni lah. Sayang lah kau tu injet. Adi cukup sorak-sorak tu je. Alah. Gol! Aduh! Sayang lah dengan cantik. Dan untuk separuh akhir kedua, pasukan Kenari Pink Haikom B melawan pasukan Kenari Bola Kenari Pink. Throw lagi.